Okey, ini satu yang saya pun tak sangka dan terkejut. Mm, mm, mm. Ha, tapi tak apalah kita akan bersama dengan Bazli nanti untuk analisis selanjutnya. Namun ceritanya, identiti pembawa jalur gemilang bersama di Olimpik Tokyo jadi tanda tanya. Selepas seorang pemanah wanita layak ke kemasya itu sekaligus menyukarkan calon asal, Khairul Anwar Muhammad untuk menggalas tanggungjawab tersebut bersama pemain bergu campuran Goh Liu Ying. Ini memandangkan Khairul dan seorang pemanah wanita dijadual beraksi dalam acara berpasukan campuran yang akan bermula pada upacara perasmian 23 Julai. Laporan Syakirah Zerifli. Selepas kecewa terlepas peluang raih slot kesukan Olimpik Tokyo dalam saingan kelayakan di Paris minggu lalu, terkini Persatuan Memanah Kebangsaan Malaysia NAAM ditawarkan satu slot wanita ke Olimpik Tokyo. Antara calon utama ialah Syakira Masyaih, ini bermakna dia dan Khairul akan beraksi dalam acara reka berpasukan campuran sekaligus menyukarkan kapten skuad kebangsaan itu untuk galas tugas selaku pembawa bendera pada upacara pembukaan temasya. Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Norza Zakaria menjelaskan identiti pembawa bendera akan dibincangkan semula dan kemungkinan atlet badminton yang berpeluang menggantikan tempat Khairul. There, there was an indication by Khairul bahawa memandangkan acara beliau begitu uh, begitu uh, dekat dengan uh, tarikh tersebut uh, dan terutama bila we have one um, one more uh, slot for uh, women's acara so therefore dia kena dia boleh masuk dalam mixed team ya so maksudnya dia boleh masuk mixed team which is uh, the next day so uh, kita akan melakukan perbincangan yang lebih lanjut uh, dengan uh, dengan pihak MSN Uh, bahawa kalau sekiranya kiranya Khairul uh, Anwar tidak um, uh, uh, tidak um, maksudnya reluctant to become the flag bearer kita terpaksa uh, um, uh, mengganti beliau dengan atlet-atlet lain cuma atlet-atlet lain itu yang only available at that time I think mostly uh, atlet badminton so I think um, we will decide soon uh, and uh, we will make that announcement. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Rizal Merikan Naina Merikan menjelaskan Datuk Lee Chong Wei masih lagi chef de mission Olimpik Tokyo. Semua sedia maklum ha? apa yang beliau lalui. Beliau merupakan atlet yang sentiasa berada dalam semangat berjuang yang tinggi. Perjuangan beliau bukan hanya dalam sukan tapi dalam keadaan kesihatan yang beliau lalui hari itu. Dan uh, so uh, apa pun uh, ia akan bergantung pada perjumpaan saya dengan Tan Sri Noza. Pada waktu ini CDM Vic Faris kekal. Uh, masih lagi Dato Wira Lin Chowi. Okey, berkaitan pembawa bendera, Goh Liu Ying akan buat penampilan ketiga di pentas Olimpik selepas edisi 2012 dan juga 2016. Hmm. Terdahulu, Liu Ying dan gandingannya pengsun merekod gelaran juara Asia hmm. 2010. Sementara itu, Setiausaha Agung Majlis Olimpik Malaysia diletakkan sebagai calon memangku tugas CDM Olimpik Tokyo. Ia sebagai langkah berjaga-jaga andai Chong Wei tak dapat menyertai kontijen Malaysia di negara matahari terbit itu ekoran masalah kesihatan. Datuk Nazif, kami mendapat maklumat bahawa anda diletakkan sebagai pengganti kepada Datuk Lee Chong Wei untuk tugas uh, Chef Mission uh, Olimpik Tokyo. Apa maklumat yang ada ketika ini? Uh, okay. Kita masih tunggu aa, daripada di Chong Wei um, utamaknya kalau dia tak pergi uh, kita masih bincang tugas-tugas um, uh, uh, CDM siapa yang akan ambil uh, belum lagi diputuskan uh, mungkin uh, dalam berapa hari ini kita dalam perbincangan lagi uh, kita boleh uh, announce lah uh. untuk sementara ini kita masih uh, keep. Uh, di so CDM a um, cuma kita nak tengok uh, dalam keadaan kalau dia tak pergi uh, siapa yang boleh uh, kerjakan tugas dia Bila kita tahu nama anda ada di situ selain anda siapa lagi yang dicalonkan sebagai pengganti um, saya tak saya tak boleh uh, discuss uh, yang yang lain itu masih dalam perbincangan uh, okey uh, mungkin kalau dah, dah tetapkan kita boleh announce. Okey, yeah. uh, belum lagi menerima tugasan itu secara rasmi. Okey, tapi bagaimana anda melihat tugas sebagai uh, chef de mission Olimpik? Okey, sebab keadaan Olimpik sekarang ni sangat mencabar. Um, kita kan tak boleh uh, berinteraksi dengan tim kontingen physical dan semua dalam bubble sendiri. Jadi uh, untuk CDM dia kena adapt dengan situasi baru dan dengan SOP SOP Tokyo dengan testing tiap hari dengan different location dan pergerakan pun terbatas untuk CDM. Jadi saya lihat untuk untuk CDM yang yang akan jalankan tugas dia kena betul-betul gunakan media dan online. Uh, untuk virtually untuk connect dengan uh, tim supaya kita pastikan na tim Khatijah Malaysia disokong terus dan ada full support untuk uh, Tokyo Olympic. Okey kita bersama dengan Bazli sempat dia tukar uh, outfit pakaian untuk analisis hari ini. Kita mm -hmm. ada nak fokuskan kepada dua perkara utama yang masih belum diputuskan iaitu uh, CDM dan juga mm -hmm. pembawa jalur gemilang mm -hmm. untuk Sukan Olimpik Tokyo. Ya yeah, okay. Bazli uh, tugas pembawa jalur gemilang satu penghormatan yang besar mm -hmm. kepada mana-mana atlet di kemasyhukan sukan seperti Olimpik, Commonwealth Sukan Asia, Sukan SEA dan sebagainya. Adakah kalau tak boleh berkompromi untuk galas penghormatan ini Bazli? Ya, kerana pertemuan jadual, kalau tidak kerana uh, perlu beraksi pada hari upacara perasmian itu berlangsung, saya fikir Carol pun mahu untuk uh, mengalas tanggungjawab itu. Tetapi apakah daya kalau kita cek uh, jadual pertandingan untuk acara mem memanah 23 uh, Julai, iaitu pada hari upacara perasmian atau pembukaan Temasya, berlangsung mm -hmm. uh, pada hari yang sama pada sebelah uh, paginya uh, uh, acara kelayakan untuk re individu di mana pada hari berikutnya pada 24 Julai Carol dan seorang pemanah wanita akan turun beraksi dalam acara recurve berpasukan campuran jadi ini akan meletakkan satu um, situasi yang akan mungkin menjejaskan prestasi Carol jika dia terpaksa terbabit dengan upacara pembukaan yang pada kebiasaannya akan te akan uh, berakhir pada tengah malam. Hmm. Jadi um, pada kebiasaannya atlet-atlet yang akan beraksi pada keesokan harinya mereka akan take a rest, yeah. fokus oh, kepada misi atau tugas utama mereka. Hmm, Okey. Okey, so bagi saya terus uh, terfikirkan mungkin kita ada possibility yang mem memungkinkan membolehkan uh, Liu Ying uh, seorang saja yang bawa bendera untuk kali ini. Okey uh, memang ada cadangan uh, kalau kita lihatkan kepada kemasyh-kemasyh Olimpik sebelum ini memang hanya ada seorang saja pembawa bendera tetapi uh, untuk Olimpik Tokyo ni special sikit kerana uh, jawatankuasa Olimpik antarabangsa dan penganjur Jepun mereka sudah sepakat untuk menetapkan uh, satu peraturan baru di mana untuk upacara pembukaan tugas pembawa bendera itu perlu ada dua uh, hmm. individu iaitu seorang lelaki seorang wanita okay. oh, ini bagi kesasamaan gender hmm. ya yeah. um, dan saya fikir ia akan diteruskan untuk termasya-termasya berikutnya. Jadi dalam keadaan sekarang ini, mahu tak mahu, MOM perlu mencari seorang atlet lelaki. Seperti yang dikabarkan oleh Tan Sinoza sebentar tadi, mungkin pemain badminton. Pengsun jelah oh. kot. Okey, baik. Itu cerita mengenai pembawa bendera. Dan ini cerita untuk tugas sebagai ketua kontijen ataupun CDM. Uh -huh. uh, kita dah pun kedengaran ya sejak Januari tahun ini bahawa Datuk Li Chong Wei sebolehnya tak mahulah hmm. untuk terlibat dengan Olimpik sebagai CDM. Tetapi persoalannya mengapa MOM tetap bertegas uh, nakkan Chong Wei juga kekal sebagai CDM sedangkan uh, Datuk Li Chong Wei memaklumkan dia ada masalah kesihatan. Okey. Kalau kita ingat lagi selepas uh, Datuk Lee Chong Wei mengumumkan persaraan MOM antara badan uh, induk uh, utama sukan di Malaysia terus mengangkat beliau memberikan satu tugas hmm. di luar sebagai atlet iaitu uh, sebagai CDM untuk Olimpik uh, ketika itu memang uh, ada beberapa pandangan yang berbeza kerana kita tahu Datuk Lee Chong Wei mengalami masalah kesihatan uh, walaupun belum pulih sepenuhnya tetapi ketika itu Datuk Lee Chong Wei uh, memberikan komitmen penuh Chong Wei, Chong Wei, bagi apa pun dia akan cuba galas untuk Malaysia. Kita menghormati tugas itu. Tetapi dalam keadaan ketika ini, saya lihat MOM cuba untuk menghormati atau menyanjungi usaha jasa yang sudah dilakukan oleh Chong Wei, Chong Wei. sepanjang kerjanya. Jadi walaupun Chong Wei sudah menyuarakan hasrat untuk mungkin tidak bersama kontingen negara ke Olimpik Tokyo tetapi masih gagal untuk diputuskan secara muafakat antara MOM, antara KBS, begitu juga dengan Combi. Saya harap dalam masa yang terdekat ini, kabarnya hmm. um, dalam minggu ini, akan ada satu pertemuan untuk okay. memutuskan adakah Chong Wei akan ke hmm. Tokyo atau tugas itu perlu diserahkan kepada oh, pemangku. lah. okay, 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 kita tunggu. Covid-19 pun banyak juga mempengaruhi keputusan setiap eh, orang kan. Okay, yeah. untuk calon bagi pemangku CDM pula, kenapa agaknya basis kita tak pilih daripada kalangan bekas atik juga sebab macam Chong Wei bekas atik dan sebagainya. Ya, um satu pandangan yang saya fikir boleh dipertimbangkan sebelum keputusan dibuat dalam hmm. minggu ini, hmm. saya harap uh, kalau boleh menteri eh, Datuk uh, Seri Zamanrik dan Amerika begitu juga dengan uh, Presiden MOM Tan Sri Noza Zakaria boleh mempertimbangkan cadangan untuk memberikan tugas itu kepada legenda squash kita, Datuk Nicole and David. Walaupun yeah. squash tidak dipertandingkan di Olimpik, tetapi jasa yang dilakukan oleh Nicole, begitu juga dengan usahanya untuk membawa squash uh, ke Olimpik melalui kempen uh, uh, Back the Beat, dapat uh, sekurang-kurangnya dipertimbangkan namanya. Apatah lagi beliau antara um, atlet paling berjaya dalam sejarah sukan negara. Jadi kalau Uh, Taufik Hidayat boleh menjadi uh, CDM untuk uh, Indonesia pada Olimpik Rio 2016. Hmm. Katakan Chong Wei gagal untuk mencapai uh, uh, kata sepakat uh, meneruskan tugas CDM, saya harap-harap tugas itu diberikan kepada seorang lagi legenda sukan Malaysia. Okey kalau kalau uh, sikit Bazi eh, <laughs> kalau bukan uh, Datuk Niko, Bazi ada nama satu lagi <laughs> mungkin jadi option. Kita, kita boleh kita boleh call atau Asap. WhatsApp uh, Shalin Zuki Fle yang sedang berada di US ketika ini. Ah. Oh yeah, okay, okay. Okay, okay kita nak balik kepada uh, tentang uh, Jun Hong ya. Eh? Kita nak tadi dah, dah di, uh, beritahu tentang uh, Jun Hong yang akan kekal dengan darjah kesukaran. Jadi mungkin Bazli boleh terangkan lebih terperinci sedikit mengenai uh, darjah kesukaran yang akan digunakan oleh Chung, yang disasarkanlah untuk uh, dia sempat tak dia melakukannya ni, Bazli? Okay. Um... Kita kena faham dajah kesukaran ini akan menentukan poin hmm, untuk seseorang penerjun dalam konteks betul. untuk saingan wanita. Ini penerjun China memiliki dajah kesukaran 3.4, 3.5, satu level yang sangat tinggi. Bagi Malaysia, dajah kesukaran yang uh, baik, uh, high level untuk Malaysia 3.2 antara Pandalila dengan Chon Jun Hong. Tetapi untuk Jun Hong, terutamanya jika dia melakukan apa yang berlaku pada Kejohanan Dunia 2017... ...ketika itu menggunakan dajah kesukaran 3.2... 3.2 ada beberapa terjunan 3 and half sama sort baik semua ada dalam tu jadi itu akan menentukan adakah dia mampu hmm. untuk mencapai uh, semula 397.5 mata uh, untuk muncul juara dunia 2017. Kalau berdasarkan performance kejohanan dunia 2019 kedudukan itu sekurang-kurangnya mampu meletakkannya di uh, pingat gangsa. Akbar selalu jadi komentari untuk uh, diving ni. Uh, Kalau 3.2 ni <laughs> uh, kena perfect lah Akbar kan. Okey baik Bazli, saya nak memetik semula kata uh, temu bual Bazli bersama dengan Jun Hong tadi. Uh -huh. Dia ada sebut dia nak fokus dan tak nak uh, diganggu, ada distraction daripada perkara lain. Apa maksud dia tu? Gangguan apa? Ber... <laughs> Gangguan <laughs> macam, macam, macam mana tu? Ha. Okey, um, dalam uh, tiga minggu sebelum ke Olimpik, yang kita tahu Jun Hong berlatih dengan Zuliang. Hanya okay. dua individu saja meneruskan tugas ini untuk saya tidak mahu mengatakan bahawa mereka berpecah dalam pasukan kebangsaan tetapi itu yang berlaku. Hanya dua individu ini saja uh, bergandingan untuk hmm. uh, misi yang sama bagi pasukan kebangsaan empat lagi penerjun negara uh, berlatih bersama jurulatih yang lain Rui dan uh, Christian Broker hmm. tapi dalam situasi ini saya fikir uh, Jun Hong juga sudah mempunyai satu uh, fokus Uh, in the zone, uh, walaupun masalah-masalah uh, yang lain datang, saya fikir dia mampu menanganinya jika tidak kerana hmm. um, bukan kerana jangkitan COVID nanti saya rasa semua masalah boleh handle. Tapi saya yakin bahawa Jun Hong uh, sudah pun melalui perkara ini sejak beberapa tahun yang lalu. Saya yakin dia seorang yang profesional, masih lagi boleh uh, bertembung mata, um, bertegur sapa dengan uh, pasukan uh, kebangsaan dan kita harapkan outcome-nya walaupun apa yang berlaku hmm. dalam pasukan kebangsaan semoga dapat pingat di Olimpik Tokyo. Ya, yeah, kita harap itu satu persaingan yang sehatlah antara penerjun-penerjun negara kan. Baik Basli. Ini cerita dekat Tokyo nanti. Uh, Penerjun China ni dah lama tak beraksi kan sebab mereka tak mengambil bahagian di uh, Jepun tempoh hari. Hmm. Jadi adakah John Duna Chen Yuji terpilih untuk beraksi di Tokyo? Saingan utama ni. Okey uh, saya mendapat maklumat bahawa Yuji uh, dan uh, Liwei pemenang pingat emas dan perak kejohanan dunia 2019 berada dalam pasukan China untuk beraksi di Tokyo tinggal lagi ada seorang lagi penerjun muda saya difahamkan berada dalam pasukan itu belum dimuktamadkan siapa akan beraksi dalam okay. acara 10 meter individu platform yang saya mendapat maklumat bahawa juara mat. bertahan dalam acara ini di Rio 2016 Rengkian tidak akan beraksi sudah tidak terpilih untuk saingan ini jadi saya fikir itu akan memberikan satu kelebihan untuk Pandalila dan hmm. Jun Hong kerana mereka jauh lebih berpengalaman untuk memburu pingat atau menaiki podium di Tokyo. Okey, mantap Bazli Azmi terima kasih kerana berkongsi maklumat-maklumat yang anda perolehi dan yeah. memang kita harapkan, nak uh, apa pun harapkan juga bahawa dengan uh, persaingan yang ada dalam kamp negara kita ni uh, akan orang kata bagi uh, kedua-duanya ada win-win situation. Apa pun yeah. terima kasih, Bazli. Hmm, terima, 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 sangat, terima kasih. Terima kasih. Ha ha ha.